بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول رب العالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه wa man sar ala nahjihi wahtada بِسُنَّتِهِ wasta anna bisunnati la yaumiddin amma ba'du muslimin dan muslimat para jemaah para pelajar para pencinta ilmu sekalian alhamdulillah pada hari ini Rabu 26 Rajab 45 bersamaan dengan 7 hari bulan 2 24 kita teruskan pengajian kita dalam kita Simarul Jannah kita Simarul Jannah kita yang mengumpulkan tentang adab-adab akhlak-akhlak dan peraturan-peraturan yang siapa beramal dengan dia insya Allah dia akan dapat meraih buah dalam syurga kita ni kalau masuk syurga makan buah saja ke makan belakang Habis kenapa tuan syekh ni kata buah ya? Sebab apa dia kata makan buah? Boleh ambil buah syurga kenapa? Eh? Ha, kita kita belajar ilmu kan. Ada setengah orang ni ya tergi rumah, jemput rumah saya makan nasi. Habis kalau dia akak ikan ke, daging ke tak boleh makan. Sebab Tuan rumah kata mari makan nasi. Betul? Betul tak betul? Kau semua boleh makan. Boleh makan semua Itu dia panggil istilah Istimarul jannah Manakala kita boleh insya Allah kata Kita semua ni masuk dalam syurga nanti Buah boleh makan Apa yang ada dalam syurga Semuanya dibenarkan makan Dan tidak ada lagi penyakit-penyakit Kolesterol-kolesterol sudah tidak ada lagi Makan yang apa yang awak nak Tandas pun tak ada Tahu ke tidak Dalam syurga tak ada tandas Tandas ni busuk Dalam syurga tak ada barai busuk Ha nah, jadi kita kena belajar ilmu tentang syurga. Baik. Sambung yang kita di muka surah 86 bawah sekali. 86 di bawah sekali kita masih lagi dalam bab keadilan. Adilnya para pemerintah. Siapakah pemerintah? Bermula dari pemerintah negara sampai kepada pemerintah negeri, pemerintah kampung, pemerintah daerah dan pemerintah rumah tangga. Jadi rumah tangga siapa pemerintah dia? Ayah, ibu. Ini semua itu pemerintah. Setiap orang dipertanggungjawabkan dengan orang di bawah jagaan dia. Setiap orang mesti bertanggungjawab dengan isteri dan anak-anak yang ada di bawah jagaannya supaya dia bertanggungjawab untuk memastikan anak-anak cucu cucu layak sampai ke syurga amin ya rabbal alamin. kita ingat guru-guru tanggungjawab. Sambungan kita pada kali ini wa'alaika bil 'afwi an musiihim was-safi an janib janihim Hamba Tengok ni muka surat 86 Bawah sekali Last Baris yang terakhir Dan ke atas engkau Dengan memberi kemaafan Adik nah, Pemimpin Kita kena maafkan kepada orang yang di bawah jagaan kita Maafkan di bawah Orang-orang yang jagaan kita Kita kena maafkan Jangan duduk main kasar-kasar gitu Jangan hmm. dari kejahatan mereka itu maknanya kalau orang buah jagaan kita ni buat perangai pelik buat perangai tidak baik kita kena ambil tindakan nasihat beri tazkirah tak dengar juga pukul dia panggil darban ghaira mubarrah pukul yang tidak mencederakan maknanya kita pukul biar dia rasa takut Hai tak boleh buat ada lagu ni abah marah. Tak boleh buat benda ni ibu marah. Ibu pun tak boleh buat benda ni encik suami marah. Jadi biar orang tahu. Perkara-perkara yang dimurkai murkai oleh Allah tidak boleh dibuat dalam rumah ini. Kalau buat juga ni. Ha, jadi ada tindakan. Dan lepas pada tu kita kena maafkan. Jangan berdendam tulis maksud dia nya jangan berdendam dengan anak-anak orang di bawah jagaan kita pasal tu dia kata uh, maafkan ke kesalahan mereka wa wasafhi dan safhi ni boh eh maaf ni kita maaf tapi kadang-kadang dalam hati terdetik lagi perasaan nak marah ada kata dak macam tu memaaf dia maaf tapi minta maaf lah luka masih berparut. Ha nah, itu kita kata no parut. Tidak ada parut-parut. Hapuskan luka-luka. Maknanya wasfi jadi kita delete. Dia tulis itu dan maaf juga. Dua kali maaf. Maknanya safi lebih pada maaf lagi. Maaf dan lupakan terhadap kesalahan jenayah yang mereka lakukan. Artinya Artinya apa? Artinya kita Ambil tindakan tapi kita jangan berdendam. Ini kalau ayuh berdendam dengan anak-anak ayuh. Oh, siapa mereka ada setengah orang ni dia berdendam dengan anak dia tak nak bagi harta pusaka. Ada siapa mereka tu. Hmm. Harta aku jangan ambil. Mayat aku jangan sentuh. Is. Ayuh apa lagu dengan anak-anak. Betul -anak? tak? Anak marah, anak kita marah marah, tak ada masalah. Tapi jangan berdendam, jangan siapa perengkak, tak boleh sentuh. Oh, iya mamahlah. Waj'alhum batinan dan jadikan olehmu akan mereka itu pada batin. Di dalam halal daripada barang yang menyambar mereka itu akan dia daripada harta engkau. Allahuakbar. Eh kadang-kadang anak anak ni dia ambil harta ayah senyap-senyap. Sama ada ayah dia bakhil ayah dia kupi Abah kita nak beli baju ni sekolah ni Tahun baru ni Oh pakai baju talpah lah Baju talpah dah rusak Dah rusuh Ataupun budak-budak yang menengah ni Dia membesar Pakai pakai, -pakai jubah tak lepas jawabnya sekat lutut nah. Ha. Pak nak bagi Dia ambil senyap-senyap Kita pun tahu duit susut Maafkanlah Tak usah duduk ambil kira sangat Sebab dia perlu jadi kalau dia ambil senyap-senyap harta kita Untuk keperluan Memaafkan dia Halalkan dia Tapi kalau dia ambil pergi beli benda tak baik Kita kita pertanggungjawabkanlah, Membayar balik duit aku Kenapa kamu ambil benda ni Ambil duit dah lah tak minta izin Pergi beli benda haram pula Kalau kita maafkan harta kita diambil secara senyak-senyak kerana keperluan tadi. Ha? Maka bahawasnya engkau lagi engkau dapat demikian itu pada bekas timbangan kebajikan engkau. Ha. Berapa kali engkau? Berapa kali engkau? Tengok tulis mula. Fa'innaka sawfa tajidu zalika fi kifati hasanat. Kalau kita maafkan kita niat sedekah pada anak-anak tadi duit kita akan dapat pahala dalam raca timbangan kita sebab harta kita digunakan oleh anak-anak kita kerana keperluan dia, keperluan hidup dia. Ini as Jangan ni anak balah dengan anak. Ini sangat penting dalam ilmu ni. Falayambaghi <Suluh> an yakuna huzzuka minhum as-sawab. Maka tidak sah bahawa ada habuan engkau daripada mereka itu pahala. Dan habuan mereka itu daripada engkau seksa. Janganlah. Maknanya kalau kita niat sedekah kepada anak-anak, semua kita boleh pahala. Beli makanan, beli pakaian, beli kasut, beli selipar. Ayah dia dapat pahala. Walaupun anak dia sendiri, tapi dia niat sedekah kepada anak-anak. Ayah pun kena lah. Beli dengan niat berapa? Dengan niat sedekah. Boleh pahala. Tapi kalau kita tidak maafkan apa yang diambil oleh anak-anak, maka anak-anak itu boleh dosa sebab dicuri barang ayah dia. Nak potong tangan tak boleh. Tapi potong pahala boleh. Kesian tak kasihan anak. Jadi anak-anak jangan buatlah perangai macam ni. Jangan duduk curi lah barang ayahmu. Minta izin. Minta izin. Abah, ayah, apa lagi panggil? Cik. Eh? Oh, daddy nah. Ha, orang putih bunyi. Daddy. Nah. Kita ni senarai nak nak beli ni. Kita lagi tu lagi tu lagi. Minta dia. Dia akan beli insya-Allah. Dan sesungguhnya telah dikatakan, nah tengok ni, ada hadis ni. Telah dikatakan hmm. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanya. Ha, nah, nabi kita ditanya. Tengok hadis kata, ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Ja'a rajulun ila nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala ya Rasulullah kam na'fu 'anil khadim. Lafak yang ada di sini ada beza dengan lafak yang anda jumpa dalam dalam kitab. Jadi anda akan baca lafak yang yang makruh. Sebab syekh kita ni banyak dia guna makna. Bil makna. Kam na'fu anil khadim. Rasulullah berapa banyak kita boleh maafkan. Kesalahan yang dibuat oleh khadam. Khadam ni maknanya orang-orang yang bawah jagaan kita lah. Berapa banyak? Fasamata. Nabi diam tak jawab Biasanya Nabi kalau tak jawab tu Dia tunggu wahyu Tunggu wahyu dari Allah datang Untuk jawab Ataupun dia sibuk dengan benda lain Dia tengah bercakap dengan orang Kita bagi cross lain Nabi tak jawab Sebab itu hak orang depan dia nah, Ini ada Setengah orang ni kita bercakap dengan orang Dia mari bercakap juga Mana kita boleh jawab dua soalan Serentak Baik Kemudian dia dia ulang balik soalan Liga kali qal barulah nabi kita jawab ufu anhu fi kulli yawmin sab'ina maratan memberilah kemaafan kepada mereka setiap hari 70 kali Allahu akbar 70 kali dimaafkan tulis pelajar hadis ini rawahu Abu Daud rawahu Abu Daud wa Tirmizi dan lain-lain kata muhaddiq Syekh Syuaib mengatakan isnaduhu sahih sanad dia sahih. tapi lapak dia seperti yang kita baca tadi lah. Alhamdulillah yang pentingnya makna tu dekat. Pelajar-pelajar tulis riwayat Abu Dawud dengan sanad yang sahih, alhamdulillah. Baik. Dan ini hmm. wa hadhihi al musamaha. dan ini bermudah-mudah bermudah-mudah kita dengan orang bawah jagaan kita ini pada hak hak sesungguhnya ia pada segi hak mu hak kita anak kita ambil hak kita bolehlah kita senang-senang mana ruik kita ke apa benda barang dia ambil boleh kita maaf-maafkan lain kali minta ya ha kalau tak minta ni tunjuk kotak habis putih tak bahawa dia celak mata hmm wa wa imma fi huquqillah fala wajhalaha dengar ni dan adapun hak Allah maka tidak ada jalan baginya apa dia pelajar hak Allah tulis ni anak-anak hak Allah Taala seperti solat puasa itu hak Allah Allah suruh solat jangan pula ayah dia berlembut Allahu Akbar Tak apalah mudah muda ni mu tak solat pun nanti tua semaya ya. Eh? Eh? Nanti tua-tua kau solat ya. Eh? Muda Mudah-mudah ni okey. No. Mana ada okey. Ha, jadi bapak kena bertanggungjawab dengan hak Allah. Kalau mu nak maafkan harta mu diambil, itu hak mu. Tapi kau nak gugurkan hak Allah dengan sebab sayang kepada anak, la. Ha, kena tegas. Ni dalam kitab kita musalli ni anda dah baca ya. Dulu berapa kali baca dah ha? Ingat kalau tidak Kata-kata Syekh Daud Al-Fatani Rahimahullah Hukum orang yang meninggalkan solat Mu kena pukul dia Kamu halau dia dari rumah Ini adalah kita ni Sebab apa? Sebab orang yang tidak solat Maksudnya dia telah menggugurkan Mengabaikan Cuai Terhadap hak Allah Azza wa Jalla Maka kita kena tegas Ayuh-ayuh Kena tegas Le ni jangan main Oh kalau anak pergi kat barang-barang souvenir mak dia. Pecah gelas biji. Qa'ati dunia wa qa'adat. Macam perang dunia sudah terjadi di dapur. Betul tak? Basuh budak botol matuh. Ii cengenya mal marah tu tak? Tapi kalau anak tak solat Alah. Budak-budak. Ha, ah, ingat. Syekh kata. Hakmu mana barang-barang kita. Mu boleh musamaha. Boleh je toleransi dengan anak-anak. Hak Allah Tegas. Lah ni kita hak Allah tegah ke hak orang? Hak Allah, Allah Taala lembek. Mudah koyak dengan anak. No. Ingat baik. Ha tulis kitab Jaga hak wanita. Tulis tu. Tulis belajar. Jaga hak wanita. Dan tentukan olehmu akan yang perempuan dari kalangan dari dari keluargamu. Ha, jadi kita ayah, ibu kena ambil berat ambil cakna dengan anak-anak perempuan bi dihifzin hifzin ha mungkin ambil ambil perhatian betul-betul lebih memelihara dan periksa wa uh, tafaqqudin dan ambil perhatian besar kena tanya molek apa panggil kita panggil apa ke anak kita kak long kak ngah kak cik apa lagi Kak gapo lagi? Memang panggil lagu apa pun yang penting anak perempuan. Ayah ibu kena tanya bab solat dia, bab aurat dia, dia pandai ke tidak taharah, bab haid dia, kena tanya. Kena ambil berat tafaqqud. Maka bahawasanya mereka itu kurang akal, bukan kurang akal tu gila tidak. Jadi ada beberapa benda Allah Ta'ala kata orang perempuan ni naqisatu aqlin wa din dan agama dia sebab apa agama dia kurang sebab 10 hari seminggu sebulan dia tak boleh solat dia tak boleh baca Quran jadi kuranglah agama dia bukan mana dia tidak beragama kenapa hal molek dia punya hadis akal dia kurang sebab apa Allah Ta'ala beri kepada dia emosi dia lebih maka kalau orang perempuan nak jadi saksi dia kena dua orang double laki-laki seorang jadi dia kena jaga molek dan ajarkan oleh kamu akan segala hukum haid. Ha. Ibu ayah ajar anak-anak perempuan hukum haid. Me. Kalau mari haid, ini cara dia. berapa perkara yang tak boleh buat, apa larangan dia dan apa patut dia yang dia boleh buat. Ah ha, jadi kena ajar. Dan bagaimana cara nak bersuci. Dan segala fardu mandi. Ah. Ha ajar dia mandi mandi hadas dan wuduk dan sembahyang dan puasa dan segala hukuk suami ha, kalau dia sudah ada suami nanti kita kena ajar pula hak-hak jaga suami ha, jangan duduk main suami duduk, duduk ni dia duduk lain tak boleh ha. dan barang yang berlaku pada tempat yang demikian itu maknanya seumpamanya lah, tulis itu seperti menjaga aurat Tambah, tambah pelajar Tak pandai nak tambah Abu Anah tolong tambah Dan Barang yang berlaku seumpamanya Yang berkaitan dengan wanita Seperti penjagaan aurat Leni Orang oh, pandai tak pandai jaga aurat Tak pandai Pelik nak tak pandainya Kau pandai Mana pandai Mana pandai dia panggil banyak masalah wanita sekarang. Dia tidak pandai jaga aurat dia. Dan terkadang ha, tulis. Terkadang tulis itu ini pemerintah besar. ada bagi pemerintah pemimpin agung dia kena ambil tindakan dan terkadang luas tata si'u luas pentadbiran. Ba'dul ibad, sebahagian daripada hamba Allah Taala ni dia punya jajahan takluk dia besar. Bukan sekadar dalam rumah dalam ni nipah tidak. Seperti raja-raja Raja-raja ni besar tak besar tanggungjawab dia? Satu negeri dia kena jaga. Duit hasil mahsul daripada negeri dikembalikan kepada rakyat untuk kesejahteraan. Yang kita bimbang hari ini Pemimpin kaya, rakyat Miskin Ada seorang tokoh pendakwah ni Masyur Dia kata Iza ra'aitum Kalau mu tengok negeri itu kaya Negeri kaya Rakyat dia miskin Mu ketahui lah bahawa di sana ada perompak besar dalam negara tersebut. Ada apa? Perompak. Siapa dia perompak besar? pemimpin-pemimpin di rompok harta rakyat dia kaya rakyat miskin ha, tengok mana duit tak turun ke bawah jalan-jalan rusak Allahuakbar Akbar punuh global sana sini sempit tapi raja maaf pemimpin tanpa jawatan eh pemimpin besar dia punya kemewahan juta-juta nak -juta. kata apa dan ulama Allahu akbar saudaralah para ulama juga tanggungjawab dia besar sebab orang percaya dengan dia percaya dengan ilmu dia semua benda dia beri orang pakak beri belakang dia tapi dia tidak jujur tidak amanah dengan ilmunya ah, ini bahaya mana besar tanggungjawab dia di hadapan Allah taala sebab halal haram ni duk tangan dia tuan syekh tuan guru baba benda ni halal ke haram kalau dia suka, eh beres je. Kalau dia tak suka, eh tak boleh ni. Ini bahaya tanggungjawab besar. Dengar dah cerita ikan besar? Dengar apa kali dah? tak dengar? Nanti kita cerita. Kalau ada masa kita cerita. Tak ada. Skip. Tengok sini. Dan tiap-tiap yang memelihara setiap-tiap orang yang, ber, yang memelihara itu setiap orang ketua yang menjaga raja rakyat ha, akan di apa ni akan bertanggungjawab dengan orang di bawah jagaannya sebagaimana firman Allah taala Inna Allah ya'mur bidl adli wal ihsan Inna Allah ya'mur bidl adli wal ihsan Sesungguhnya Allah Ta'ala Perintahkan kamu berbuat baik Berlaku adil dan berbuat baik Tulis ayat ini Ayat suratun nahli Suratun nahli ayat 90 Dan sebeda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi, Nabi kita berdoa Allahumma man waliya min amri ummati syai'an farafaq bihim farfuq bihim. Ya Allah ya Tuhanku, mana-mana pemerintah daripada pekerjaan umatku maka mereka berlemah lembut dengan rakyat, dia buat kemudahan untuk rakyat. Bukan menyusahkan rakyat, maka lemah lembutlah olehmu akan dia. Mana kalau pemerintah ni adil, buat baik pada rakyat, Nabi berdoa supaya Allah Taala beri kebaikan kepada pemerintah. Wa man syaqqa alaihim fashuqqa alaih. Dan sesiapa pemerintah yang mendatangkan kesukaran pada rakyat. Asyik duk ambil cukai saja. Asyik duk naik tu naik ni perkhidmatan tidak diberi dengan baik dengan setimpal maka kamu susahkan dia tak susah di dunia dia susah di akhirat naudzubillah tulis hadis ini sahih diriwayatkan oleh Imam Muslim hadal hadis sahih rawahu muslim dan hadis lagi boleh hadis hadis uh, ma min walin ma min walin yamutu wa huwa ghasy liraiyatihi Allahu akbar yamutu wa huwa ghasy liraiyatihi ha ni bahaya ni hadis-hadis ni berak-berak saja hadis ni hmm mana dia punya hadis kadang-kadang kita tak sempat nak tulis Tengok menterjemah dia Dan siapa yang mendatangkan kesukaran atas mereka itu Maka datangkan kesukaran oleh muatannya ha, Maknanya Nabi kita marah Hadis yang kedua tadi Dia kata apa Mana-mana orang yang memerintah umat aku ini mati Wahwa ghasin raya Sedangkan dia tipu rakyat Ih, Berak ke tak berak Dia tipu rakyat Illa harramallahu alihil jannah maka Allah Ta'ala haramkan baginya syurga na'uzubillah Allah Ta'ala haramkan baginya syurga sebab apa? sebab dia tipu rakyat sekarang ni orang tak panggil tipu budak-budak lain ni dia kata kalau pemimpin yang yang tipu rakyat ni tulis ni pelajar ma min abdin yastar'illahu ra'iyatan yamutu yawma yamut wahwa ghashin li ra'iyatihi illa haram Allah alaih jannah tulafa lafaz asal ya tulis hadis ni rawahu muslim hadis sahih nah, dari mana-mana orang pemimpin yang tipu rakyat dia kencing rakyat ha nah, lawan panggil kencing tak nah, pemimpin kencing rakyat mari janji tu janji ni hei tak jadi belaka bila dia berkuasa dia lupa pada janji dia maka itu nama dia menipu rakyat orang ini haram masuk syurga wala'iyahzubillah yang yang tunjuk kepada siapa siapa yang penting mana-mana pemimpin yang begitu sifat dia maka itulah balasan dia na'udzubillahi min ghadabilah kita minta perlindungan Allah Ta'ala daripada kemurkaan Allah habislah tulis itu tulis tanjuk baru pula birrul walidaini birrul walidaini kewajipan buat baik kepada dua ibu bapa kewajipan berbakti pada dua ibu bapa. Ini tanggungjawab kita. Dan ke engkau dengan berbuat baik akan dua ibu bapa. Ah ya, dengar ni, anak-anak ada kita ada ibu bapa tak? Ada mak ayah. Ha, ah, kena khidmat buat baik. Khidmat yang paling besar pada mak ayah kita apa? Kelik nyaku. Hah? Tak Belajar bersungguh-sungguh untuk jadi orang soleh Itulah khidmat yang paling baik Faham eh? ya? Kena ngaji malam eh? Jangan duduk, jangan hidup malas hmm. Maka bahawasanya setengah daripada beberapa perkara yang wajib Kita kena tahu apa dia wajib Itu, Iaitulah buat baik kepada bapa Dan jauhkan olehmu akan diri kamu akan menderhakai ibu bapa. Jangan buat benda tak baik, deraka pada mak ayah jangan. Maka bahawasanya derhakai ibu bapa ni min akbaril kabair, dosa besar yang besar. Firman Allah Taala, firman Allah Taala Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana Wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyah wa bil ihsan Dan qada oleh Tuhanmu, makna Allah Taala dah putuskan. mana qada Allah Taala dah tetapkan bahawa tiada kamu ibadat malaikat akan dia mana jangan kita ibadat kecuali kepada Allah Azza wa Jalla. Gis, sujud ke matahari ke, Gisujuk sujud ke kepada apa-apa ke, maka itu syirik nama dia jangan. Dan dengan dua ibu bapa berbuat baik. Ha, ah wa bil ihsana. Dengan ibu bapa kena buat baik. Boleh itu. Surah Al-Isra tutup kurungan ayat itu surah al-isra ayat 23 Maka atas engkau dengan menuntut keredaan keduanya Dan menjunjung titah keduanya ha, Mana kita kena taat menjunjung titah tu Tulis pelajar Wajib kita kena taat kepada ibu bapa Selama tidak ada maksiat Kalau mak ayuh kita suruh buat maksiat La taat li makhlukin fi maksiatil khaliq. Tak ada tak ada tak boleh kita buat maksiat. Tak taat pada makhluk dalam perkara maksiat. Mana kalau ayuh dia, mak dia kata, "Eh, hey, mu ni comel lah. Rambut dia ekal. Macam rambut orang asli ya kotak." Dah. Dia kata, "Anak perempuan dia, mu tak sepakat tudung." Lah, tak wajib. Tak wajib taat. Ah, ha, masa tak wajib taat? Sebab tutup aurat wajib dan menjauhkan larangan keduanya selama tidak ada ia taat yang wajib. Dia kata apa ni? Kita kena jauhkan diri. Ha? Menjauhkan larangan, baik. Mana kalau dia larang kita buat benda hak tak baik, kita taat. Tapi kalau dia larang buat benda baik, tak payah kita tak leh ikut. Kita kena ikut agama. Walaupun dia ibu bapa kita. dan mendahulukan keduanya atas diri engkau dengan mendahulukan yang muhim bagi engkau apa dia pula ni maknanya kita kena utama ke bapa dulu pada kita mana kita tengok yang penting kita ambil Nidak ni dok ni kadang-kadang tak ira kayuh tak ira kemok kita dulu ha, jangan rugilah kita kalau buat perangai macam ni Dan setengah daripada derhaka itu ha, Tanda Di antara ciri-ciri derhaka Ciri-ciri derhaka eh, Apa dia ciri derhaka Berat Allah Ta'ala Bahawa engkau menyakiti Akan keduanya Dengan menegah akan Barang yang engkau kuasa Menyampaikan akan dia Daripada kebajikan kepada keduanya Apa dia maksud Mak kita minta benda yang kita mampu beri. Eh. Mak, mak nak benda ni benda ni. Kita mampu bagi, kita ada duit. Ha, jangan tak beri. Berilah ke mak. Biar dia suka, happy kan hati dia. Contohnya kita kata mak nak pergi umrah lah dah. Eh mak rasa lama dah tak pergi tengok Kaabah depan ni. Boleh tak mata aku pergi umrah? Kita pun tengok duit kita banyak. Tak habis nak makan ha, Kita kena hantar dia pergi Tapi kalau dia bahasa jenis Mok rasa nak pergi melancong lah Nak pergi aku naik bukit mana ni Hiroshima kok apa Hiroshima bro. Bukit apa orang pakat nak pergi healing lah ni Kashmir Alam ke bukit Yang penting naik Oh ni kita cakap mau rugi piti Kalau mau nak pergi umrah saya hantar ha, ini, Tengoklah kalau benda pembaziran tak ada paedah Tak payah ha, Nanti kita kena tengok juga Orang tua ni kadang-kadang pelik-pelik juga dia ni Beri tak Hmm. Tulis nombor dua Dan Derhaka yang kedua tu Bahawa engkau menyakiti Akan keduanya uh, Dengan melakukan Masa muka oh Allah Dia balas dengan mak dia Ni orang panggil derhaka ni Derhaka Pasal apa? Eh dengar ni apa? Budak-budak zaman kita lho, ni berkelahi dengan mak ayah, mak dia sebab apa? Jawab baik, jawab. Pasal apa? Ha, tahu tak apa. Sebab mak dia tak buka telefon dah. Telefon dia lock, dia tutup. Oh, mengamuk. Nusuk bawah meja tak mau makan nasi. Jangan buat perangai lagi ni. Balik cuti ni, juru-juru. Ha, nah, kalau rasa nak tengok telefon sikit, mak boleh lah. Nak tengok abu anak kuliah. Mesti mak Kalau nak tengok Apa dia panggil Eh My game Oh tak salah Habis masa pergi ke peluak pergi apa ni pergi omor Dah ya Jangan duduk yang, yang ni Huru hara dia Dan jerkah Eh Cakap kasar dengan mak Jangan Ini semua dosa-dosa besar belakang ni Ah, ha. Dalam hadis riwayat diriwayatkan hadis yujadu rihul jannah min masirati alfi am bau syurga tu perjalanan 1000 dia bau dah syurga wah mari oh sedap wala yajiduha aqun tapi orang yang derhaka kepada ibu bapa tidak bau syurga wala qati'u rahimin orang yang memutuskan silaturahim pun tak boleh masuk syurga tak mau syurga wala syaikhun zanin orang tua berzina nauzubillah orang tua zina apa lagi orang tua mm. eh enggak apa dia dia tua tua dah tu eh, eh. tapi tak lagi kau main setan ni setan ni bisa dia setan bisa ke tidak eh kalau kata setan tak bisa tu mung mm. tak khabar apa ha nah, dengan molek Tengok hadis ni. Apa lagi? Ha? Wala mas, uh, musbilun izaruhu khuyala. Dan tidak akan bangun syurga orang yang pakai pakaian dia melabuhkan pakaian kerana sombong. Dia pakai seluar melerek atau tanah. Sebab apa? Sombong. Ek. Nah, ha, takabur. Innamal kibriya rabbil alamin. Sifat kesombongan hanya bagi Allah bukan bagi manusia. Tulis pelajar, hadis ini rawahu At-Tabarani dalam Mujamul Awsat. Sanad dia daif. Tu sanad dia daifun. Al-Iraqi kata sanad dia daif. Ha, yang betulnya dosa tu dosa. Benda tu berdosa tak elahi dah. Walaupun hadis ni saya banyak lagi hadis sahihnya. Ah cuma riwayat ni sahih, daif. Baik, dan saya dia bagi kamu. Ah dengar ni. Dan saya dia bagi dua ibu bapa. Ah ni. Tulis tanggungjawab ayah pula kepada kita. Ha, tadi tanggungjawab anak kepada ibu bapa, kita kena taat, kita kena hormat kan? Ha, jangan. Tulis itu tanggungjawab ibu bapa. Dan sayugia bagi dua ibu bapa bahawa menolong akan anak-anaknya atas berbuat kebajikan dengan ketiadaan menghabisi atasnya pada menuntut akan segala haknya mana pula ni lil walidi an yu'ina waladahu mana ayah mak kita kena bantu anak-anak kita jangan duduk orang panggil susah ke sangat keperluan anak-anak ha. dan lebih lagi pada masa ini yang sedikit ada padanya kebajikan dan banyak padanya kejahatan zaman kita ni banyak orang buat tak baik daripada orang buat baik maka kita bantulah anak-anak kita supaya jadi anak yang baik boleh ke tak boleh? Ha? Ha. jadi ayah kena bantu anak biar jadi orang ju kalau anak tak cukup belanja ayah dia kaya bagi, tolong tolong topak kata orang topak tolong bantu kalau tidak anak dia pergi cari rasuah lah cari riba lah Cari sekian cepat kaya, cepat miskin dia belakang. Baik. Right. Habis dah Tulis pula, tajuk baru pula Menghormati jiran Hormat jiran tetangga Dan ke atas engkau bawa menghubung segala yang hampir keluarga yang dekat. Wajib atas kita menghubungi keluarga yang terdekat. Dan dengan berbuat baik kepada jiran yang hampir pintunya. Ha, jiran kita dekat-dekat kita kena buat baik belakang. Maka yang hampir dan yang sungguhnya telah menyuruh oleh Allah Ta'ala berbuat baik kepada keluarga pada beberapa ayat Al-Quran banyak ayat-ayat Al-Quran -ayat Allah SWT ajar kepada kita ha, supaya kita buat baik kepada keluarga di antara ayat we, macam mana tuan, tuan penterjemah dia tinggal ayat dalam kitab Arab ni ada ayat dia tulis wa'budullah wa la tusyriku bi syai'a. Mai kita tolong cari ayat ni ke pelajaran. Lah ni mudah we. Quran di hujung jari. Wa'budullah wa'budu Allah wa, wa, wa tusyriku. Ah wa lalu lasalah Surah An-Nisa ayat 36 Surah An-Nisa ayat 36 Wa abdullaha wa la tusyriku bihi shay'an wabil walidayni ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakin wal jadil qurba wal jaril junubi Wal sahibi bil jambi wabnis sabil wama malakat aimanukum Inna Allah la yuhibbu man kana muhtalann fakhura Ambil satu ayat pun tak apa, -apa dah tulis sebab tuan saya kata banyak ayat kita ambil satu ayat sini surah An-Nisa ayat berapa 36 Baik sekarang ni kita pindah kepada hadis Pindah kepada hadis pula Hadis kata apa Hah dalam hadis ah. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyasil rahimahu. Ha sedak hadis ni. Sesiapa yang beriman kepada Allah dan hari akhirat maka lah hubungi silaturrahim. Tulis pelajar-pelajar. Silaturrahim ni orang yang paling ada hubungan keluarga dengan kita ha, Mak saudara, pak saudara, adik-beradik, sepupu, sepapak Semua tu dia panggil rahim Dan dalam hadis lain Nabi kata Man kana yu'minu billahi wal akhir fal yukrim jarahu Siapa dia bertebetul beriman dengan Allah dari akhirat Nelah dia muliakan jiran Muliakan siapa? Jiran Ada satu lagi dia tersebut sini Tulis pelajar Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Siapa dia betul-betul beriman dengan Allah hari akhirat, dia bercakap benar atau dia diam? Cakap bohong, kelentong, no. Bukan sifat orang mukmin. Tulis pelajar hadis ini rawahul Bukhari wa Muslim. Hadis ini riwayat Imam Bukhari dan Muslim. Maknanya hadis ini menunjukkan kepada kepentingan kepentingan apa? Kepentingan menjaga jaga uh, sehubungan silaturahim. Alhamdulillah. Dan jaga apa? Hak jiran. Ah, ha, kena betul. Ni lah ni hak jiran tak jadi apa dah. Nyapa ke ambil tanah orang, sempitkan jalan. Sebab apa dia sempit jalan? Dia kata sebab penyuka jalan, penyuka tanah kata ni tanah dia. Walaupun kadang-kadang begitu melilau nak pergi orang tak ada ke perasaan anak lalu-lalu sikit. Allahu akbar. Ajaib wallah. Hei berapa hari mahu duduk atas tanah? Tulis itu. Berapa hari kau mahu hidup atas tanah? Sehingga kau berani kau masuk ambil hak orang. Ah, ha, berapa hari? Kita kata jangan berani. Jangan berani. Ah, ha, sebab apa? Kalau kita ambil hak orang lepas ni kita duduk dalam tanah. Malaikat tunggu dalam tu nak nak cari awak. Ah. Ha. Baiklah. Dan tidak sempurna hubung silaturahim dan berbuat baik kepada jiran melainkan dengan menahani akan yang menyakiti mereka itu. Eh. Dia kata tu Asyik kata sini. Tidak sempurna seorang itu hormat pada jiran dan hubung silaturahim kecuali kita jangan buat benda-benda yang menyakiti mereka. Yang menyakiti mereka. Apa dia yang menyakiti mereka? Hah? Tulis itu. Seperti sekat jalan, buat bising, campur sampah tak tahu pasal. Itu semua itu termasuk menyakiti jiran. Tahu dah jalan sempit, hidup beli, motor beli, tukar motor, ejuh motor hok kuat-kuat. Nah, balik pukul 10 malam perang-perang perang motor, ini semua menyakiti jiran belakang. Ada setengah orang itu suka membelah hayawan. Dia belah kucing ke. Kucing nak berak pergi depan tangga jiran. belah benda-benda hak -benda bau busuk. Ngapo dia bau busuk apa? Ya? Burung. Ngapo lagi? Ayam. Tengah tu dia belah ayam. Tapi ayam dia duk berak depan tangga kita. Ah ini menyakiti jiran. Banyaklah penyakit jiran kalau nak senarai sini ke? Yang pentingnya segala perkara yang menyakiti jiran Dengan suara, dengan bunyi, dengan bau Termasuk semua Package Tulis itu Package Jangan menyakiti jiran Dalam semua perkara ha. Baiklah nak habis dah kita Dan memberi akan kebaikan Sekadar kuasa bagi mereka itu Jadi kita cuba beri kebaikan Sekadar yang kita mampu Nabi sebut dalam hadis Tulis itu Nabi kata apa eh, uh, wasilu bil Bukan makna orang yang hubungi silaturrahim itu orang kita pergi balas kunjungan, tak. Orang putus kita sambung. Itu maknanya hubungi silaturrahim. Hubungi silaturrahim. Ah uh, bila orang putus kan kita sambung. Ah itu makna dia begitu. Ada faham? Insya-Allah. Hmm. Dan lagi ada riwayat sebenarnya nabi sallallahu alaihi wasallam apa riwayat ni tengok ni belajar tulis hadis ni dia potong tulis la takunu immaah tulis depan hadis la takunu immaah nabi sallallahu kata mu jangan jadi ikut-ikut orang in ahsanan nasu ahsana kalau orang baik kita baik juga. Kalau orang nakal kita buat sekali dengan dia juga. Join sekali. No. Nabi kata wattinu anfusakum ala an tuhsinu iza ahsananas wala tusiu iza asa'u. Wattinu anfusakum. Artinya bersedialah oleh kamu akan diri kamu di atas membuat kebaikan. Apabila orang ramah buat baik, kita buat baik dan jangan kamu buat jahat apabila orang buat jahat jangan kenapa kamu buat jahat juga orang buat belaka no orang buat jahat kita larang kita yang jadi tukang penghalang nah, baru betul ni orang buat jahat kita join sama jangan hmm, tulis pelajar hadis ni hadis ni rawahu Huzaifah ibnu Yaman dan uh, katanya sahih mauquf Hadis ini sahih mauquf atas Huzaifah. Tulis dah. Ya. Dhaif marfu sahih mauquf. Maknanya sahih daripada kata-kata Huzaifah. Huzaifah ni orang besar, sahabat Nabi bukan orang main-main. jadi sahih daripada Huzaifah radhiyallahu anhu wa ardahu. Wa billahi taufiq. Oh, sedang molek. Allah Ta'ala lah beri taufik pada kita ke jalan yang diradai ke jalan yang benar ke jalan yang baik biiznillahi azza wa jalla insyaAllah kita akan sambung lagi dalam faslun alaika bil hubbi fasal kita kena kasih dan sayang kepada saudara kita kerana Allah insyaAllah dalam siri yang akan datang subhanakallahumma wa bihamdika اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين والحمد لله رب العالمين